Tahukah anda, buah bala merupakan salah satu simbol kebanggaan negeri Pulau Pinang? Ha, di sinilah buah bala diproses menjadi pelbagai produk. Antara produk yang sering menjadi buah tangan ialah buah pala kering, minyak panas buah pala, pam buah pala dan juga jus buah pala. Beginilah rupa buah pala yang telah dikeringkan dan juga dicincang halus. Inilah hasil buah tangan dari kilang buah pala yang kami lawati. Okeylah, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.